program thawas pergi Ruda Academy kui kui dan semuang ye pergi anda kita horo pada orang mana pak anda sulak seram di Thoubal College kita orang anda awareness program musuh tahu saya kan so main tu kan Thoubal je kui kiri yang nak no area mesti boleh terima ni ada nasi pergi ANEMIA Mukta Bharat hari kena sejak pelajar tu so ini lima. Jointly organised by Bharat Vikas Parishad Manipur Pran.